my channel. So you guys must be wondering, why am I wearing a school uniform today? So for today's video, I'm going to share with you guys about Malay IGCSE speaking test paper. So I'm going to share with you the tips, the techniques, and also at the end of this video, I'm going to share the demonstration how it going to looks like in a real examination. So there are three parts of Malay IGCSE speaking test, which is the first part is role play card, second part is a prepared topic, third is the unprepared topic. Duration for each part is 5 minutes. So you have three parts, so 5 times 3 altogether, your test will be within 15 minutes. For the role play card, there is part A and also part B. Part A is much more simpler than part B, but don't worry, it's not that hard. And remember, you are allowed to ask questions before the examiner start record the oral test. So I highly recommend you to ask as many questions as you can so that you will get a clear, a better idea how to answer. The example of question that they're going to ask you for part A is that ordering meals, booking seats for cinema, flight, buying clothes, shoes, buying stamp or sending parcel, that kind of things. For part B, they might going to ask you to call a friend to make holiday plans or call a hotel manager to talk about your complaint about the hotel or even reporting a stolen property. Malay IGCSE speaking test. So as you can see, this is the sample of question for role play card part A. So let's get through this question. Calon ialah anda, guru juru jual di kedai perabot. Anda pergi ke kedai perabot untuk membeli sebuah almari untuk bilik anda. Anda berbual dengan juru jual di situ. Sambut ucapan juru jual itu. Okay, so you need to know the keywords. So sambut ucapan, as you can see here, sambut ucapan means greet back. So it means the examiner will say selamat pagi, so you have to greet back here by saying selamat pagi. Beritahu apa yang anda mahu. Beritahu means to tell. Tell what you want. So for this part, you can just take from the question. But remember to change anda to saya. So you can say saya mahu and take from the question. Saya mahu membeli sebuah almari untuk bilik saya. Beritahu saiz yang anda mahu. Tell the size of the cupboard that you want. So listen to the examiner and choose the size. Beritahu anda mahu satu lagi jenis perabot. Tell that you want one more furniture. 4. Beritahu di mana anda tinggal. Tell where do you live. Ucapkan terima kasih. Ucapkan, it means say thank you. So you just say terima kasih. Dan when you see the bold word here, it means you have to continue. Say terima kasih. And then you need to tanya. Tanya here, tanya mean ask. Okay, do not read tanya lagi satu soalan. It's wrong. You are not allowed to read the question. Instead, you have to use the kata tanya like berapakah, bilakah. So in this case, they ask you, tanya lagi satu soalan mengenai perabot itu. For example, they give you kos penghantaran pilihan warna. So you just can take it from here. So for example, I choose kos penghantaran. So I'm just going to ask, boleh saya tahu berapa harga kos penghantaran? And then that's it. Let's look at the part B in the role play card. Okay, let's go through the question together. Calon ialah anda, guru sebagai pekerja hotel, anda dan rakan-rakan anda sedang bercuti. Anda ingin menyewa kayak pada hari ini. Anda berbual dengan pekerja di hotel tempat penginapan anda. So it means you and your friends currently on vacation. You want to rent a kayak for today. You have a chat with the worker at the hotel where you stay. Sambut ucapan pekerja itu dan beritahu apa yang anda mahu lakukan. Remember, sambut ucapan means greet back and tell what you want. Okay, from the question, you can take from the question just now, okay, like I told you,
jawab, and in between here, the examiner will ask you question, jawab soalan itu. Okay. Jawab means answer. So by listen to the examiner's questions, then after that you need to answer that question. Third, suarakan kekecewaan anda. Suarakan means voice out or express your kekecewaan is disappointment. If they put kegembiraan, it means your happiness. If they put kesedihan, it means your sadness. Beritahu pekerja itu mengapa anda kecewa. Tell the worker why you feel disappointed. So you need to state a reason. Beritahu ada berapa orang dalam kumpulan anda dan untuk berapa lama. Tell how many people in your group and for how long. Tanya mengenai harga. So here, you need to ask about the price. Remember to use kata tanya. For example, you can say, berapakah harga untuk menyewa kayak? Okay, so that's for part B. So for part 2, prepared topic. So for this part, I highly recommend you to write about a topic that really close to you, that something that you really interested to talk about. For example, you really love baking. You can even imagine the ingredients, the step to bake a cake, for example. Or even a place, for example, you went to Japan before with your family, and those memory that you have with your family is something that very meaningful, very close to you. So by choosing the topic that you're interested about, it will help you to remember better for your oral. The prepared topic, you are allowed to bring illustrative material with you during the test, for example, a picture of you baking or your family photo in Japan, or you can even bring your jersey, your basketball jersey during the test, but make sure you wash it first. And to make your prepared essay stand up a little bit, you can add an idiom into your essay. Discuss it with your teacher to make sure what is the proper idiom to be included. So at the end, the examiner will ask you 5 questions, but bear in mind, these 5 questions is something that you haven't mentioned in the topic before. So you might as well try to list all the possible questions that the examiner might ask. For example, she might ask you who is your favorite baker, why you impressed with her or him, or what is the Japan culture that you have learned when you were in Japan with your family, okay, that sort of things. So try to practice more so that you can answer more fluently. Part 2, prepared topic. Choose a topic that you're interested. Candidate present the topic 1 to 2 minutes, roughly about 4 paragraph essay. Candidate may bring illustrative materials such as photos but no written notes. Questions should be include how, why, when, tell me more about. List all the possible questions that the examiner might ask and practice how to answer. Include at least an idiom in your essay. Part 3, unprepared topic. General conversation. It should cover 2 to 3 topics. Duration, 5 minutes. Practice talking with yourself about anything, for example, food, family, hobbies, friends, school, and places, because these are the possible topics. Basically, it's about your daily life. If you have talked about your hobby in your prepared topic, in the part 2, the examiner will definitely not going to ask you about your hobby again. They might ask about other topics such as your school life, favorite food, or good friend. Now let's talk about do's and don'ts. Do speak with a tone. Do answer all the questions. Do ask questions before the examiner start recording. If you need the examiner to repeat, do not say, can you please repeat? Remember, no English during the test. If you need the examiner to repeat, say, maaf, boleh ulang. I repeat, maaf, boleh ulang. Do show expression. Aduh, saya berasa kecewa. Do include an idiom. Don'ts. Do not put the question in the role play card. Do not ask during the test. For example, sorry, can you explain to me what is the meaning of these questions? Selamat pagi. Selamat pagi, cikgu. Okay. Candidate number 00704, role play card number 4, betul? Okay. And candidate name Adibah Binti Ishak.
Section 1, role play card A. Calon anda, guru jurujual di kedai perabot. Anda pergi ke kedai perabot untuk membeli sebuah almari untuk bilik anda. Anda berbual dengan jurujual di situ. Selamat pagi. Selamat pagi. Boleh saya bantu? Saya mahu membeli sebuah almari untuk bilik saya. Anda mahu membeli almari kecil atau besar? Saya mahu membeli almari kecil. Anda mahu apa-apa lagi? Saya juga mahu sebuah kerusi. Baiklah, anda tinggal di mana? Saya tinggal di Ipoh. Baiklah, anda perlu membuat bayaran terlebih dahulu. Terima kasih dan saya mahu bertanya satu soalan. Berapakah kos penghantaran untuk perabot saya? Kos penghantaran untuk perabot anda berjumlah RM100. Baiklah, terima kasih. Sama-sama. B. Calon anda, guru pekerja hotel. Anda dan rakan-rakan anda sedang bercuti. Anda ingin menyewa kayak pada hari ini. Anda berbual dengan pekerja di hotel tempat penginapan anda. Selamat pagi. Boleh saya bantu? Selamat pagi. Saya ingin menyewa kayak pada hari ini. Pada jam berapakah anda mahu tempahan ini? Saya mahu menempah kayak pada pukul 9 pagi. Maaf, tapi semua kayak pada hari itu telah ditempah. Aduh, saya berasa sungguh kecewa. Saya berasa kecewa kerana saya sudah merancang untuk menyewa kayak ini sekian lama. Saya boleh letakkan nama anda untuk waktu lain. Saya ingin tahu tempahan ini untuk berapa orang dan untuk berapa lama. Saya mahu menyewa kayak ini untuk 5 orang dan untuk 2 jam. Baiklah, saya akan sediakan tempahan anda ini. Saya mahu bertanya tentang harga. Berapakah harga untuk menyewa kayak ini untuk sejam? Harga untuk menyewa kayak ini RM50 selama sejam. Baiklah, saya akan membayarnya. Terima kasih. Sama-sama. Okey, baiklah, kita ke section yang kedua, iaitu topik conversation. Okey, apakah tajuk awak hari ini? Tajuk saya pada hari ini ialah YouTuber. Okey, silakan 2 minit dari sekarang. Pada mulanya, saya tidak pernah terlintas untuk menjadi seorang YouTuber. Ianya bermula apabila guru saya memberi tugasan kepada saya untuk membuat video mengenai topik-topik yang kami sudah belajar di sekolah. Topik itu ialah tata bahasa, mata pelajaran bahasa Melayu. Pada mulanya, saya hanya menggunakan telefon bimbit dan saya masih menggunakan telefon bimbit sehingga kini. Saya tidak mempunyai kamera yang mahal dan apatah lagi aksesori kamera yang mahal. Walau bagaimanapun, saya percaya di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Saya berharap suatu hari nanti saya dapat membeli sebuah kamera yang lebih baik. Buat pada masa ini, saya secara perlahan-perlahan memperbaiki kualiti video saya. Sebagai YouTuber, apabila saya memilih untuk menjadi YouTuber, saya juga perlu bijak membahagi masa. Sebagai seorang pelajar, saya tidak boleh terlalu lama menghabiskan masa saya untuk membuat video. Saya perlu membahagikan masa untuk mengulang kaji dan juga membuat kerja rumah yang diberikan oleh guru-guru agar saya tidak ketinggalan di dalam mata pelajaran. Rakan-rakan baik saya memberi sokongan yang padu kepada saya. Mereka sering memberitahu saya apakah perkara-perkara yang saya boleh memperbaiki untuk meningkatkan kualiti video saya. Saya sangat bersyukur dan menghargai mempunyai rakan-rakan yang turut memberi sokongan dan berasa gembira dengan apa yang saya lakukan.
saya menyeru untuk orang di luar sana yang ingin menjadi YouTuber supaya pada permulaannya mereka hanya perlu lakukan sahaja. Tidak perlu berfikir apakah mereka sudah cukup bersedia atau berfikir apakah orang lain akan fikirkan. Kerana tiada kerana di dunia ini tiada perkara yang sempurna. Setiap perkara yang kita lakukan ialah satu proses dan sesuatu yang kita perlu perbaiki dari hari ke hari. Itu saja. Okey, baiklah. Terima kasih. Sekarang soalan saya, siapakah YouTuber yang anda kagumi dan mengapakah dia menjadi inspirasi kepada awak? YouTuber yang saya kagumi ialah Mr. Beast. Saya mengagumi Mr. Beast kerana dia bermula dari bawah. Dia juga hanya menggunakan telefon bimbitnya pada awal. Dia mencuburi bidang sebagai YouTuber dan setelah dia berjaya memperolehi berjuta-juta subscriber, dia menggunakan wang yang dia perolehi untuk membantu orang yang memerlukan dan kurang berkemampuan. Bagaimana pula dengan YouTuber dalam negara? Siapa yang anda kagumi? YouTuber di dalam negara yang saya kagumi ialah Sugu Pavitra kerana dia berjaya mempunyai banyak jumlah subscriber dalam tempoh yang singkat kerana dia mula membuat video semasa PKP dan dari dalam tempoh 3 bulan anggaran 3 bulan sahaja dia berjaya membuat penonton tertarik dengan kemahiran dia memasak. Apakah perkara paling penting yang anda pelajari apabila menjadi seorang YouTuber ini? Perkara yang saya pelajari yang penting untuk menjadi seorang YouTuber ialah kita perlu mempunyai semangat yang tinggi dan tidak berputus asa. Kerana kebanyakannya apabila seseorang menjadi YouTuber, perkara yang mereka fokus ialah jumlah subscriber dan bagaimana mereka boleh mendapat duit dengan cepat. Bagi saya itu sesuatu yang tidak seharusnya dijadikan semangat untuk meneruskan kerjaya sebagai YouTuber. Kerana tanpa minat yang mendalam, seseorang mudah untuk berputus asa dan tidak akan berasa seronok membuat setiap video. Sebaliknya, cuba cari keseronokan dan idea yang bagus untuk dikongsikan dengan penonton. Okey, adakah awak rasa mempunyai kamera idaman awak? Adakah anda mempunyai kamera idaman? Kalau ada, boleh awak ceritakan? Kamera yang saya idamkan pastilah ada. Sebagai seorang YouTuber, saya teringin untuk mempunyai kamera DSLR yang mempunyai kebolehan untuk memfokus objek dekat dan mempunyai latar belakang yang kabur. Tetapi buat masa ini saya mahu mempunyai kamera yang Sony model ZV-1 di mana saiznya agak kecil dan mempunyai mikrofon yang mudah untuk saya bawa ke mana-mana. Okey, soalan seterusnya, apakah video yang paling anda suka antara semua video yang pernah anda buat? Okey. Dan boleh saya tahu mengapa awak suka video itu? Di antara banyak video yang saya buat dan rakam ialah video kegemaran saya ialah video saya bersama Mr. Eugene. Itu video-video bersama Encik Eugene menjadi kegemaran saya kerana di dalam video itu kami cuba membuat video di mana kami berbual di dalam bahasa Melayu dan Encik Eugene merupakan orang Perancis. Jadi di situ saya dapat melihat bagaimana beliau cuba untuk berbahasa Melayu dan saya pula cuba untuk berbahasa Perancis. Soalan terakhir saya, sekiranya diberikan kesempatan untuk pergi merakam video di luar, tempat manakah yang anda ingin pergi? Sekiranya saya diberi peluang dan mempunyai wang yang cukup untuk pergi ke luar, saya mahu pergi ke sebuah pulau. Kerana kali ini saya mahu mengambil video di dalam laut.
di mana saya mencuba sesuatu yang baru, dan saya perlu mendapatkan lesen scuba terlebih dahulu. Baiklah, kita berakhir sekarang. Terima kasih. Terima kasih Cikgu. Okey, kita ke bahagian yang ketiga, iaitu general conversation. Okey, soalan saya, biasanya apakah yang anda pakai ketika pergi ke sekolah? Pada biasanya apabila saya ke sekolah, saya akan memakai tudung putih, baju kurung berwarna putih dan kain berwarna biru, juga kasut sekolah yang berwarna putih. Bolehkah awak berikan gambaran tentang pakaian kegemaran awak? Pakaian kegemaran saya apabila saya keluar pergi berjalan-jalan, saya suka memakai kemeja yang bercorak kotak-kotak dan juga seluar jeans. Boleh awak ceritakan tentang pengalaman awak membeli belah kali terakhir dan apakah pakaian yang anda beli ketika itu? Kali terakhir saya pergi membeli belah pakaian ialah pada minggu lepas. Ketika itu saya membeli sepasang baju kurung untuk saya pakai ke majlis kenduri saudara saya. Baju kurung itu berwarna merah jambu dan mempunyai corak bunga yang berwarna biru. Okey, apabila awak dewasa nanti, adakah harap pada pendapat awak penting untuk awak membeli pakaian yang mengikut perkembangan fesyen? Pada pendapat saya, mengikut perkembangan fesyen tidak terlalu penting kerana apa yang penting bagi saya ialah keselesaan apabila memakai pakaian tersebut. Mungkin ada kalanya saya berminat untuk mengikuti fesyen, tapi saya tidak akan menjadikan itu sebagai satu kemestian yang perlu saya ikuti. Bolehkah awak ceritakan kepada saya tentang keluarga awak pula? Keluarga saya. Keluarga saya mempunyai 5 orang ahli, iaitu ayah dan ibu, dan saya mempunyai 2 orang kakak, dan saya anak terakhir. Biasanya, apakah yang awak lakukan bersama keluarga pada waktu malam? Pada waktu malam, terutama pada hujung minggu, saya dan keluarga akan duduk sekali di ruang tamu dan kami akan menonton filem di rancangan TV3. Pada pendapat awak, yang mana lebih penting antara keluarga dan kawan-kawan? Pada pendapat saya, sekiranya ditanya lebih mana yang penting, sudah pasti keluarga. Kerana keluarga adalah insan yang akan tetap bersama saya di saat susah dan senang. Okey. Diandaikanlah anda sudah berkahwin nanti, bagaimanakah anda akan kekalkan hubungan anda dengan keluarga anda nanti? Sekiranya saya sudah berkahwin, cara saya untuk mengekalkan hubungan kekeluargaan ialah cuba mencari rumah yang lebih dekat untuk supaya saya boleh dapat melawat ibu bapa saya dengan lebih kerap kerana mereka sudah tua, dan saya juga akan pastikan saya sekurang-kurangnya saya akan menelefon mereka seminggu sekali supaya hubungan kami sentiasa rapat walaupun saya sibuk. Okey. Boleh saya tahu apakah makanan kegemaran awak? Makanan kegemaran saya ialah tom yum kerana saya gemar makanan yang masam dan juga pedas. Siapakah yang memasak tom yum ini untuk awak? Selalunya saya akan pergi ke kedai makanan kegemaran saya, iaitu di Tesco. Apakah yang makanan yang awak ingin makan untuk malam ni? Pada malam ini, saya mahu cuba makan menu ayam penyet, nasi ayam penyet di gerai yang baru dibuka di Ipoh. Okey. Bilakah kali terakhir awak makan di restoran? Kali terakhir saya makan di restoran pada hari Selasa, iaitu semalam. Apa yang awak order dan bagaimana makanan di situ? Makanan yang saya pesan ialah nasi ayam, dan saya
rasa masih ayam itu sungguh lazat kerana mereka menyediakan salad-salad yang segar dan juga rasa ayam yang lembut. Bagaimana anda pergi ke sekolah setiap pagi? Setiap pagi, ayah saya akan menghantar saya dengan menaiki kereta. Pada pukul berapakah anda bertolak dari rumah anda ke sekolah? Saya akan bertolak awal dari rumah saya iaitu pada pukul 7 kerana mengambil masa kira-kira setengah jam untuk tiba di sekolah. Pada pendapat awak, apakah antara keburukan bagi pelajar yang tinggal jauh dari sekolah? Keburukan kepada pelajar yang tinggal jauh daripada sekolah ialah mereka berpotensi untuk tersekat di dalam kesesakan jalan raya. Sekiranya mereka tidak bertolak awal, kebarangkalian mereka tiba lewat kerana pada waktu itu ramai orang yang mahu pergi ke tempat kerja mereka. Okey. Bolehkah awak ceritakan tentang kali terakhir anda pergi berjalan-jalan? Okey, anda pergi ke mana dan bagaimana anda pergi ke sana? Kali terakhir saya pergi berjalan-jalan bersama keluarga saya sebelum PKP ialah kami telah pergi ke Cameron Highland. Di Cameron Highland terdapat banyak buah strawberry dan ladang teh yang menarik dan cuaca di sana juga sejuk. Kami ke sana dengan menaiki sebuah kereta. Adakah awak rasa penting bagi sebuah keluarga itu memiliki sebuah kereta? Pada pendapat saya, pada zaman kini, ya, kereta merupakan salah satu pengangkutan yang penting untuk sebuah keluarga pergi ke satu tempat. Sekiranya keluarga itu besar, malah sebuah kereta yang lebih besar diperlukan. Okey, bagai apakah mata pelajaran kegemaran anda di sekolah? Mata pelajaran yang saya suka di sekolah ialah matematik. Kerana matematik dapat membantu saya berfikir dan menerusi matematik juga terdapat beberapa buah cara untuk mencari jawapan. Wah, tidak terhad hanya satu jalan kerja saja. Berapa banyak masa anda habiskan untuk membuat kerja sekolah setiap hari? Dan adakah awak rasa ianya terlalu banyak ataupun tidak? Pada pendapat saya, ia bergantung kepada jumlah mata pelajaran yang saya mempunyai kerja rumah pada hari tersebut. Sebagai contoh, sekiranya beberapa guru memberi saya kerja rumah, maka saya akan rasa sedikit tertekan dengan jumlah kerja rumah yang diberikan. Tetapi sekiranya hanya 2 atau 3 orang guru memberikan kerja, saya berasa saya mampu untuk menghabiskan. Walau bagaimanapun, saya mempunyai guru-guru yang memahami. Mereka pada kebiasaannya, mereka akan melanjutkan tarikh dan saya boleh menghantar kerja rumah sehari lewat atau 2 hari lewat. Okey, soalan terakhir saya ya. Apakah yang anda lakukan semasa cuti sekolah yang lepas? Pada cuti sekolah yang lepas, saya banyak menghabiskan masa di rumah kerana keadaan sekarang, pandemik ini tidak mengizinkan saya untuk keluar di rumah. Saya banyak menghabiskan masa dengan membaca buku dan juga menonton filem di laptop saya. Baiklah, kita end our conversation hari ini. Terima kasih. Terima kasih, Cikgu.